Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan selamat sejahtera Semua uh, Intro tadi cantik tak? <laughs> intro tadi cantik tak? <laughs> okay uh, Intro baru tiba-tiba kan Warna-warni pula intro saya Okay, kejap Okay, korang boleh komen eh, dekat bawah Okay So, hari ni kita nak Okay, sekarang ni Ah, nama dia pun Kimia Rathon. So kita nak marathon kimia. eh ah, gitu. Okey, ah gempa. Okey, terima kasih. Okey. <coughs> so siapa ada trial SBP buka lah trial SBP. Okey, kita nak tengok SBP punya trial. Okey. And then siapa ada yang wow notes yang ni ah boleh buka kalau tak ada pergi ke Telegram cari Sian Light Lepas tu download Wow Notes ni ya uh, Ada 20 topik dalam siri ni Okay uh, Okay So senang kita nak buat rujukan Okay so uh, Ni adalah trial SBP Tengok soalan pertama dia Dia tanya Apakah maksud isotop? ha so apa maksud isotop? Okay Hmm, isotope ialah uh, atom atom unsur yang sama yang mempunyai mempunyai bilangan proton yang sama Ha tak muat sama Tetapi Tetapi apa? Okey. Ah ha, tetapi bilangan bilangan neutron yang berbeza. Neutron yang berbeza berbeza ok Ah nama telegram sian light lah ok sian light uh, ah, yes betul so um, kita tengok betul ke kita tulis ok Isotop ialah atom-atom unsur yang sama dengan mempunyai bilangan proton yang sama tetapi bilangan neutron yang berbeza. Okey. Hmm. Anggar-anggar habis pukul berapa, saya tak tahu. Haa, uh, saya rasa pukul 12 macam tu kot. Haa. Uh. Okay, so, okay. <coughs> so, dia suruh nyatakan nama semua Zara subatom. Okay, dia nak semua, semua Zara subatom kan. Semua Zara subatom yang terdapat di dalam nukleus. Okay, uh, dekat nukleus. Dekat nukleus ada apa? Haa, uh, dekat nukleus ada... Um, proton dan neutron. Dua tu je kan? Okay, kita tengok jawapan. lagi okay. Dua tu je lah kan? Neutron dan proton. Okay. ah okay. So, dekat sini saya nak tengok, saya nak tunjuk kat korang perkataan-perkataan penting yang pemeriksa nak tengok saya nak tengok atom-atom unsur yang sama tau Maksudnya Kalau korang termis satu patah perkataan pun Dia akan Dia akan Hilang ha, Tapi yang bahagian bawah ni Yang mempunyai bilangan proton yang sama ni Yang ni korang boleh tahu sendiri Yang atas ni ha, Yang atas ni penting Okay hmm. So sekarang ni kita nak tengok soalan ketiga Okey. Namakan zarah subatom bercas negatif. Senang je soalan ni. Uh, ni soalan mengingat. Ha, mengingat. Namanya apa? Elektron lah kan. Ha, uh, elektron. Okey. Ha, uh, okey. Tu soalan senang. Adakah ketiga-tiga atom hidrogen di atas okey mempunyai sifat kimia yang sama? Terangkan jawapan anda sifat kimia eh bukan sifat fizik sifat kimia. Jawapan kita apa? Jawapan kita lah. kan? Jawapan kita ya. Yeah. Kenapa ya? Yeah? Kerana kerana jap kita tengok balik hidrogen kat atas tu sebab tiga-tiga hidrogen tu ada satu elektron sahaja kan. Ha, so sifat kimia dia sama Okay uh, Okay so uh, Do you Do group revision normally Or do you like To do self revision Saya dua-dua <laughs> Okay <laughs> Saya suka dua-dua Hmm Okay, kalau group revision dengan korang lah ha, uh, Dengan korang saya buat group revision Ah, uh, Macam tu Okay Ya, yeah, kerana Ah, ketiga-tiga. Ketiga-tiga atom hidrogen. Hidrogen dalam raja satu. Dalam raja satu. Um, dalam reja satu mempunyai Sifat kimia yang sama Eh sifat kimia yang sama Bilangan elektron Yang sama Elektron valence lah kan Elektron valence valence yang sama. Betul ke jawapan kita ke dia kena tambah lagi? Kita tengok eh. Ya. Yeah. Ha, mempunyai bilangan elektron valence yang sama. Dapat dua markah. Ha, macam tu je jawapannya. Ha, yes. The same electron. Ha, the same amount of valence electron. Uh, okay. Uh, awal eh hari ni. Ah uh, yes, awal. Sebab nanti, malam nanti pun ada tau. Okay, korang jangan lupa uh, join join malam ni. Okay. Hmm. Okay, jom kita jawab soalan kedua. Hmm, yang ni mesti ikatan kimia. Okay. Nyatakan jenis zat. Eh, Allah. Mana highlighter aku? Ni dia. Jenis zarah dalam gas A jenis zarah. Okey. Kalau dekat sini kita nampak dah kan. Yang ni adalah uh, apa tu? perkongsian elektron. Okey. Sharing of electron. Ah uh, okey. Uh, okay, so Kalau di sharing of electron Maksudnya dia adalah Molekul Okay, gas A adalah Molekul Hmm Jawapannya, betul kan? molekul kan ah molekul okey apa tujuan pembentukan ikatan kimia ha ah, dia minta tujuan okey ha ah, kenapa ikatan kimia terbentuk okey jawapan dia bukannya mengeratkan silaturahim eh jawapan dia untuk Okey. <tuh> atom atom okey atom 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 membentuk ikatan kimia untuk membentuk eh untuk untuk mencapai ha mencapai mencapai susunan elektron valence duplet atau oktet yang stabil yang stabil Okey, ah inilah jawapannya to achieve octet or duplet arrangement electron. Okey, kalau jawapan dia tulis apa? Jawapan dia just tulis untuk mencapai susunan elektron duplet atau octet yang stabil. Ah betul. Okey. Ah So itulah jawapannya Okey, jom kita tengok next question. <coughs> Nyatakan jenis ikatan kimia dalam gas A jenis ikatan kimia gas A e. Ha, jenis eh? Ha. Electron arrangement atau electron configuration. Uh, susunan. Eh jap. Men saya tulis apa? Mencapai susunan elektron valence yang stabil dalam ni. Ha, uh, susunan ya. Ah uh, electron arrangement bukannya electron configuration. Okay? Covalent bond. Ya ke? Oh, haa lah. Kalau kita jawab, kalau kita jawab ikatan uh, tunggal boleh ke? Ha. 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 Okay. Kalau ikutkan memanglah jawapan dia ikatan kovalen. Katakanlah korang tertulis ikatan kovalen tunggal ah tunggal, boleh ke? ah yes ini SBP. Kenapa tak boleh? ah sebab sebab apa? sebab dia nak minta jenis je, jangan nak lagi lebih lebih. okay? ah tengok ni ah jawapan dia covalent je. ah okay? hmm so ikatan covalent. okay? hmm so bagus. okay? so terangkan bagaimana ikatan kimia tu terbentuk Macam mana ikatan kimia tu terbentuk Okay Memanglah kita nak cerita konsi elektron lah Itulah inilah kan Tapi kita kena explain One by one Sebab dia nak berdasarkan rajah dua <coughs> Kita nak explain apa Atom-atom hidrogen kita, kita tulis lah Ya Allah tiga atom hidrogen contohnya membentuk ikatan ikatan kovalen kovalen dengan satu atom nitrogen okey kita titik dulu okey setiap satu okey setiap atom hidrogen berkongsi satu sepasang okey sepasang sepasang elektron valence dengan uh, atom atom apa tadi nitrogen okay contribute one electron to sharing yes memberikan satu elektron untuk perkongsian okay? Elektron configuration means the same thing, though. That's what my teacher said. Oh, okay. Saya tak pandai English ni, ah, uh, okay. <coughs> so dikata ah uh, tiga atom hidrogen berkongsi sepasang elektron dengan satu atom nitrogen. Okay, satu atom nitrogen menyumbangkan tiga elektron. Oh, kita nak cerita nitrogen. Okey. Maksudnya cara jawab kita, okey. Boleh macam-macam tau. Okey. Yang pertama kita nak cerita hidrogen dulu. Ha, tengok yang ni kita cerita hidrogen dulu. Lepas tu kita cakap dia berkongsi sepasang elektron dengan satu atom nitrogen. Lepas tu kita cerita nitrogen. Sumbangkan berapa? Tiga elektron lah. Hmm, untuk Uh, uh, elektron dan tiga atom hidrogen menyumbang satu elektron. Oh, okay. So, contribute lah. Kita guna perkataan contribute. Okay. Uh, okay. So, kita padam balik sebab salah. Okay. Kita kena cakap yang dia memberikan. Eh, memberikan ke perkataan ni? Menyumbang. <laughs> memberikan. Menyumbang eh. Uh, jangan tulis Men menyedekah pula ha lain jadinya okey jap padam okey so dengan membentuk ikatan kovalen okey tiga atom hidrogen okey kita cerita berkongsi elektron terus berkongsi elektron ha berkongsi elektron dengan satu atom nitrogen. Okey, ha, lepas tu kita cakap lah. Okey, ini point pertama kita. Point kedua kita nak cakap apa? Ha, satu atom nitrogen menyumbang tiga elektron. Kan macam tu kan ayat dia Satu atom nitrogen menyumbang Tiga elektron ah. Eh kenapa dia ada dua kali Ni salah ni kot elektron, elektron. Ok Tiga elektron dan ha. Ah. Lepas tu dan uh, Tiga atom Hidrogen Menyumbang satu elektron. Kan betul kan? Ah uh, ikatan ionik. Yes, kalau derma tu ikatan ion. Ah uh, dia sumbang dia ah uh, betul, ada beza eh sumbang dengan derma. Ah uh, okay, kalau KBSM dia panggil ikatan ionik. Kalau KSSM dia panggil ikatan ion je kan. Ha uh ikatan ion. Dah tak ada ionik. <laughs> Jarang aku dengar ionik. Okey. Okey, ini soalan berapa? Oh, dah ketiga pula. Okey. Ha, menunjukkan simbol atom bagi unsur X. Kenapa soalan SBP yang soalan 1 2 3 ni basic sangat? Okey, menunjukkan simbol atom unsur X. So huruf yang digunakan adalah bukan sim bukan simbol sebenar. Okey, maksudnya kalau korang cari dalam jadual berkali tak ada eh. Ha, uh, tak ada. Okey, apakah yang diwakili oleh nombor 17 di dalam rajah 3? What is represented by the number 17 in diagram 3? Ada dua jawapan eh. Ha, uh, sama so ada korang jawab nombor nombor siapa? Nombor proton ataupun korang jawab apa? Korang boleh jawab bilangan proton Hmm jawapan ditulis apa? Nombor proton, proton number. Okey. Hmm tapi seeloknya kan ni dia dah sebut nombor kan. Ha kita seeloknya jawab nombor proton. Okey. Hmm Ya, yeah, jangan trace dulu walaupun kita tahu klorin sebab klorin kan dia punya dia uh, jar dia kan 35.5 a uh, dalam english apa relative molecular mass eh relative atomic mass ram ni ram dia Okay uh. so nyatakan kala bagi unsur x dalam un jadual berkala unsur so kita dah tahu nombor proton dia kan uh, maksudnya nombor proton Okay nombor proton sama dengan nombor elektron. Okey, nombor elektron pula bilangan elektron. Ah, uh, bilangan elektron. Allah, kenapa aku ni tulisan Ih, okey. Sama dengan bilangan elektron. Okey. Ah, uh, ah uh, yes easy period 3. Okey, macam mana kau orang dapat? Senang jelah. Kita buat jelah 2 8 7 ah ha, dia jadi 17 okey ah ha, lepas tu Dia jawablah color 3 ataupun dalam english period 3 eh ah ha, period 3 okey so sekarang ni kita nak tengok x bertindak balas dengan wool besi yang panas membentuk pepejal perang okey tulis persamaan kimia Hmm, dia nak persamaan kimia. okey, Wool besi maksudnya ferrum lah. Ferrum. Tindak balas dengan... X bertindak balas dengan... Uh, yang ni. X ni. okey, So, Fe dengan X. Membentuk pekerja perang. okey, Macam mana kita nak buat persamaan kimia? Ha Bilangan elektron tu number of elektron. Uh, kita tak guna istilah number of electron tau. Kita guna uh, jap bilangan. Bilangan dalam English apa? Saya tak tahu. Uh, go through SBP sampai habis. Yes. Ah uh, yes. Kalau boleh lah. Okay. So uh, tulis persamaan kimia. Mula-mula kita just buat lah dulu kan. Fe Lepas tu plus X Sebab kan uh, kita tahu X ni dia kata apa uh, Dia tak cakap kan eh? dia gas Okey, dia tak cakap gas Tapi kita tahu kan Yang ni adalah klorin So kita buat je lah X2 Okey, lepas tu dia akan hasilkan apa Okey, Pepejal perang ni apa Pepejal perang ni adalah Ferrum klorida Ferum, Ferrum Ferrum F E C L 2. Ken, Ken. Maaf nak mencelah, adakah ini tindak balas pengoksidaan? Um, yang ni memanglah nampak macam pengoksidaan tapi dia tak masuk lagi. Yang ni still yang ni persamaan kimia. Okey. Yang ni dia soalan tentang persamaan kimia. Bilangan mol, konsep mol. Okey. Yes. Dua atom. Okey, kalau kumpulan 17 sebab kita dah tahu kan. So betul ke f e x2? Okey, f e x2 kan? Disebab dia ferrum 2 kan? Ferrum 2 kan? Bukannya ferrum 3 kan? Ferrum 2 klorida. Betul tak? Hmm, kan? Sebab ferrum 3 lain. Ah. Uh. So dia akan jadi F X Betul ke? Kita tengok Haa Salah Okay salah Okay Faiz boleh ke ganti X tu dengan CL L lepas buat persamaan? Um, boleh Tengok ni Dalam jawapan dia tulis CL L pun betul Hmm Okay so Dia Ferrum 3 eh hmm, Ferrum 3 Klorida Maksudnya kalau ni kita pindah pindahkan dia Fe 3+ plus yang tu Cl- minus. lepas tu kita pindahkan dia dia akan jadi belah sini okey FeCl3 kan FeCl3 lah kan Ha kita nak hasilkan FeCl3 Fe x 3 Ha macam ni kita nak seimbangkan ah uh, yang ni kita mula-mula kita tengok dulu okey kita boleh darab ni dengan 2 so yang ni eh 2 ke 3 lah 3 okey lepas tu yang ni jadi 2 yang ni pun 2 so ah uh, itulah kita punya reaction okey jap okey ah uh, ferum 3 Ferrum 3 berwarna perang. Ah, uh ah -huh. hmm. betul betul betul. Ah ha, baru ingat. Kenapa dia Ferrum 3 sebab warna perang, pekerja perang. Hmm, dia dia ada kaitan lah dengan dengan redox tapi ni bukan redox pun. Yang ni dia bakar benda ni kan. Ah. Ha. Redox ke ni? Ha, kalau redox maksudnya dia berlaku pengoksidaan dan penurunan dalam uh, dalam satu tindak balas kan? Hmm, yang ni tindak balas redox ke bukan redox? Kalau kita tengok uh, ferrum dia melepaskan tiga elektron and then klorin dia menerima dia terima lah setiap molekul klorin tu dia terima satu. So maksudnya dia tindak balas redox kan kan Betul tak? Nanti kurang ni. Okay. Takpelah. Okay. <coughs> so, dia suruh hitung jisim peperja perang. Yang terbentuk apabila 0.3 mol X bertindak balas dengan wool besi yang panas. Hmm. Wool besi yang panas. Okay. Nah, yang ni kan sebenarnya yang topik ni dia campuran tau. Dia bab 3 dengan bab 4 form 4. ha. Okay. Hmm. Jadual berkali unsur. Kita okay, Hitung jisim peperja perang. Haa. Yang ni konsep mol ni. Okey. Jisim atom relatif. Hmm. So, kita just buatlah. F E. Eh. sana. Dia nak apa? Jisim. Okey. Kita cari bilangan mol dulu. Hmm. Kalau kosong tiga. Mol X. Dia akan menghasilkan. Eh. Sekejap. Kalau berapa 3 mol a uh, 3 mol x2 dia akan menghasilkan siapa dia akan menghasilkan a uh, 2 mol Fe x 3 okey kalau kalau apa yang tadi 0.3 mol x2 dia akan menghasilkan akan menghasilkan apa? 0.2 jugalah kan? 0.2 mol FEX3. So maksudnya uh, kita dah tahu dah bilangan mol FEX3. Okey. So sekarang ni uh, kita just darab lah. Okey. Uh, G sim. Okey. G FEX3 sama dengan uh, 0.2 um, uh, mall darabkan dengan um, dia punya GSM molekul relatif GSM formula relatif lah ok uh, FE adalah 56 tambah 3 darab 35.5 ish apa aku tulis 35.5 ok so yang ni kan sebenarnya Hari tu saya join uh, live Siapa tu? Live pula Saya join Google Meet dengan Cikgu Oda Dia kata lebih elok kita guna arrow ni Sebab takut Kan korang duk buat ni sebah ni sebah ni kan Takut korang tertulis sama dengan Ah uh, Okay uh, So dia, dia pun guna arrow tapi dalam jawapan ni guna nisbah lah. Okay. Hmm. Sebab apa maksud ni? Apa maksud arrow? Maksud dia menghasilkan kan? Ha, menghasilkan. ah ha, okey. Hmm. Okey. Okey. So, ah uh, jap kita padam. Kita memadam. Okey, dah siap. So, 0.2 darat 56 tambah 35.5 berapa? Kita tengok jawapan lah. Ha, senang sikit. 32.5 gram 32.5 gram Okay uh, So itulah jawapan kita Okay Kalau soalan tak Tak nak jisim hasil tindak balas Maksudnya his, Hitung jisim ni Kena buat ratio tak nak jising. Haa kalau dia minta bilangan mol Ke? Sebab kan kalau korang fikir Tiga ni Kalau saya baca kan Saya baca Dia maksudnya tiga mol Haa uh, Haa uh, gas X2 ni okay? Dia akan menghasilkan dua mol ferrum Haa uh, FeX3 okay? Haa uh. So kalau korang nak buat ni sebab ha, buatlah Okay Kalau korang nak buat arrow Buatlah arrow Okay So Okay kita pergi next question Susunan Radius eksperimen menentukan formula empirik Formula empirik Hmm Standard soalan memang dia akan minta jisim Yes Betul Sebab kalau dia minta bilangan mol Dia macam Basic sangat kan Senang sangat Sekejap je kita boleh dapat bilangan Mol Okay kalau cikgu Rosin, Rosini cakap buat pecahan pula. Oh, pecahan. Uh, dia macam-macam cara tau. Okey, asalkan jangan tersalah lah. Uh, pilih cara anda yang betul. Okey. Uh, <coughs> Okey. So, uh, apakah maksud formula empirik? Ah, uh, soalan ni pun famous juga. So, kita jawab je lah. Ah, uh, ah, uh, uh, dia adalah formula kimia formula kimia yang menunjukkan ha menunjukkan bilangan eh lah, kenapa dia terpadam Laptop saya tu tiba-tiba dia, dia terpadam Sekejap eh Kalau dia terpadam Saya tak boleh nak baca message korang Sekejap Okay ah, Okay Dah dah settle Okay, okay bilangan apa Oh yelah ni sebah teringkas Okay Ay, eh, yang menunjukkan tu memang menunjukkan lah kan Menunjukkan Nisbah teringkas Atom-atom Unsur Di dalam sebatian Eh, di dalam Suatu sebatian Betul ke? Betul ke? Nisbah nombor bulat teringkas Ah, uh, Zaka, yang tu Yang tu saya rasa yang tu um, Apa tu? Yang tu KBSM Okay Unsur is element Okay Chemical formula that shows the simplest ratio of the um elements. <laughs> yeah, kita dalam English apa dia. Okay, chemical formula that shows the simplest ratio of the number of eight atoms of each element in a compound. Okay, ah uh, ini jawapan dia. Okay, betul lah. Hmm. Hmm. Eh. each element. Okey, setiap unsur. Atom bilangan atom setiap jenis unsur. Okey. Atom mana? Setiap jenis unsur, setiap setiap unsur dari dalam suatu sebatian. Okey, macam tu. <coughs> Okey, so jom kita tengok. Uh, ish, asyik guna warna ni je, kenapa tak guna warna lain? Macam tak ada warna lain pula aku ni Ini Warna hijau pula okay, Apa peranan ketulan zinc Dan asid hidroklorik dalam eksperimen ni Apa peranan Si asid hidroklorik Dengan uh, Mana ketulan zinc? Uh, zinc Apa peranan dua budak ni Untuk menghasilkan Gas hidrogen lah kan Sebab kalau uh, Zinc react dengan logam reaktif Zn oh, Kita tulis belah sini lah Zn tambah HCl Dia akan menghasilkan ZnCl2 tambah H2 Ok so yang ni kita seimbangkan dia So dah seimbang ok Hmm so dia menghasilkan gas hidrogen So itulah jawapan kita uh, Menghasilkan Gas Hidrogen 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 okey menghasilkan gas hidrogen okey kita namakan satu oksida logam lain oksida logam yang formula empiriknya aa, boleh ditentukan menggunakan kaedah seperti yang ditunjukkan dalam rajah 4 okey kalau korang tengok yang ni yang ni ada kita nak tentukan ash kita apa dia degil okey kita nak tentukan yang yang tak reaktif tau sebab tengok eh kalau kita tengok siri kreatifan logam uh, okey k m g a l carbon uh, zinc hydrogen fatin plumbum cuprum Mercury Ar eh ha argentum emas aurum okey kalau korang tengok ha panjang ni aku tulis okey kalau korang tengok korang boleh ambil apa dekat sini kita boleh ambil yang ni lah area sini okey korang boleh cakap uh, uh, tapi seeloknya plumbum lah plumbum kan sebab plumbum dia kurang reaktif Okey, yang ni siri kreatifan logam Kita dah belajar dekat dalam Dekat waktu kita form 3 ke? Form Double form lah ha. Yang ni saya rasa ramai dah hafal Siri kreatifan logam ni Okey, so <coughs> Kita jawab uh, Dia nak namakan oksida logam Okey, kita namakan lah plumbum 2 oksida Ataupun plumbum 2 oxide Okey Betul ke? Hmm, Argentum pun boleh Stainum pun boleh Okey korang ambil Area-area uh, bawah ni Okey uh, Kenapa kita tak pilih emas? Uh, emas Dia sangat tidak reaktif Kenapa kita tak pilih Ni Mercury Mercury bahayalah Sebab dia dalam cecair macam ni Kau nak letak kat sini uh, Dia mestilah dalam Bentuk serbuk uh, Kalau serbuk barulah senang Kita nak kita nak kendalikan dia Okay Okay so Jadual empat menunjukkan keputusan eksperimen Yang diperolehi oleh seorang pelajar hmm, Yang ni pun soalan ni pun mungkin boleh keluar Okay yang ni Okay hitung jisim bagi kuprum Okay senang je ni Kalau kita nak jisim kuprum Yang ni Okay yang ni Tolak dengan yang ni Ok maksudnya 9.33 tu tolak dengan 9.25 9.33 tolak 9.25 Dapat berapa? Mungkin okay, berapa eh? 0.08 Eh 0.8 gram Ok ha. So and then oksigen pula Macam ni kita nak tahu Ok Oksigen kita tim kita nak tahu dia punya jisim. Yang ni tolak yang ni. Okey, ha, senang je. Okey, maksudnya 9.35 tolak dengan 9.33 sama dengan 0.02 gram. Betul ke? Ah ha, betul. 0.08 eh yang ni. Kita Tersilap. Okey. Formula hitung jisim. 0.08 Apa tu? Assalamualaikum semua, formula hitung GC macam mana? <coughs> hitung GC macam apa? GC ni. Dia tak ada formula. <laughs> kena tolak-tolak je Ha, yes. Betul 0.08. Ok dia tak ada formula, Korang kena tolak sendiri. Ha, lagipun dia dah bagi dah GCM GCM tu. Okey. Ah, ha, sekarang ni dia suruh hitung bilangan mol bagi atom kuprum dan atom oksigen seterusnya tentukan formula empirik ha, uh, dia nak formula empirik bagi oksida kuprum itu <coughs> so dia minta tiga benda lah bilangan mol kuprum oksigen dan juga okey uh, formula empirik okey sekarang ni kita nak tengok bilangan mol dia ok sekejap untuk yang ni kita just boleh terus darabkan dia kan Kos ok bilangan mol kuprum bilangan mol kuprum adalah 64 darab dengan 0.08 sama dengan sama dengan apa Ish, sekejap saya ambil kalkulator. Bagi dia segitiga tu Hmm Tak payah Buat apa Benda ni basic Tak payah guna segitiga tu pun tak apa Semua orang tahu macam mana nak cari bilang amal Nah, sekejap mana aku guna kalkulator Lah kalkulator hilang Tadi buat ad max bersepah-sepah barang Okey. mana eh Ish guna kalkulator dalam ni je lah senang Okay Faisal untuk maksud formula empirik tu kan Keyword yang wajib untuk ada mana Okay keyword yang dia nak tengok Okay Benda lain ni memang kita dah biasa kan Tapi dia nak tengok Dia nak tengok apa Atom atom Dia nak tengok setiap unsur Dia nak tengok perkataan sebatian uh, Formula kimia pun dia nak tengok juga uh, Yang tu Okay ah, Ni sebah tu pun dia nak tengok ah, Basically semua Semua dia nak tengok Dia nak kita bagi sebiji dalam textbook ha. Kalau tak sebiji pun Kalau tertinggal Tapi kan Ah Kalau contohnya Kalau korang tertinggal perkataan atom-atom tu Ah Yang tu tak dapat markah ha, Okay yang tu tak dapat markah Hmm. Eh, Okay so Ah, uh, Sekejap uh, Bilangan mahu berapa ni Korang dah kira ke belum Eh bahagi Oh ya yeah, ah bahagi bahagi Ish, Apalah sebab dia nak bilang amal Ya Allah oh, Dia tak padam pula ni Ih eh, geramnya aku Sekejap eh Anda perlu bersabar Dengan komputer saya Dia kadang-kadang Dia tak nak dengar cakap Okay sebab apa Kalau kita cari Jisim tadi ah, bahagi Yang ni bahagi. Eh yang ni Tadi darab yang ni bahagilah Okay Bahagi Eh Eh aku ni ah, yelah kita buat lah Segi tiga tu Okay Kalau jisim ah, maksudnya Jisim mola Eh Salah Jisim mola darab dengan Haa um, Bilangan mol sama dengan jisim dia lah kan jisim sama dengan jisim molar darab bilangan mol ok so kalau kita nak cari jam bilangan mol jisim bahagi jisim molar maksudnya jisim dia apa tadi 0.08 bahagi dengan 64 sama dengan ah, 0.08 <coughs> bahagi 64 sama dengan 0.00125 mohon ok Okey, uh, ok tulislah lepas tu saya rasa tu pun sama siapa si oksigen tu bilangan mol oksigen ok kita just 0.02 bahagi dengan 16 sama dengan kosong poin kos eh iya ke aku ni ah ha, betul lah 125, 2 mon kan betul kan ah ha, sama eh jap iya ke eh kenapa kurang ni cikgu kata cikgu ada orang kata kena bagi ah ha, dah bagi dah ha ya yeah. saya tersilap hmm <coughs> Ya ni kalau ikut kan korang boleh buat yang jadual tu kan? Kan yang jadual dalam textbook tu kan? Macam mana eh Sekejap Kita padam dulu Kalau korang tak buat jadual tak apa Yang textbook tu dia buat jadual Kalau korang nak buat jadual Sekejap Sekejap ya yeah. ha, Kalau korang nak buat jadual Buatlah jadual ya yeah. ha, Tulislah Belah sini Lepas tu ni Ni tulislah unsur Uh, yang ni Cu, yang ni O Yang ni Gsim Gsim tu uh, Kita tulislah balik 0.08 Ni 0.02 Lepas tu kita tulis uh, Bilangan mol okay, Bilangan mol kita dah cari tadi 0.08 Bahagi 0. Eh 0. pula bagi 64 sama dengan 0.00125 a uh, 0. berapa tadi 0.02 bahagi 16 sama dengan 0.00125 lepas tu <coughs> jap yang ni nisbah mol teringkas kan nisbah mol Ha, nisbah mol dulu. Nisbah mol. Lepas tu barulah nisbah mol teringkas. Okey. 0.0125 Yang ni 0.0125. Lepas tu korang bahagilah 00125. Ish, mana lagi 10 ah ha, ni. Dia. Bahagi dengan tu ah ha, dapatlah 1. Okey. Belah sini pun, ah, uh, bahagi-bahagi Lepas bahagi, tu bahagi, bahagi, dapatlah satu ok? ah, uh, so sekarang ni Formula Empiric Ah, uh, Formula Empiric Sama dengan CUO lah kan Ha, uh, CUO dah siap Ha, uh, macam tu Ha, uh, macam tu je <laughs> Better buat jadual supaya periksa, pemeriksa senang tanda. Ah ha, yes, betul. Lagi satu memang dalam textbook dia buat jadual kan? Ah ha, dalam textbook dia memang buat jadual. So, buat je lah jadual kan senang. Okay. Okay, ni soalan lima. Lima dia tanya apa? Ha, ah ya Allah. Okay, ni soalan acid base garam. Okay, Ah ha, sebab dia bagi nilai pH ni kan? Ah ha, dia tanya apakah nilai pH? Ah ha. Yang ni kita kena hafal. Saya tak hafal eh. Keperkatan apa tah lepas tu dia ada perkataan logaritma kan. Jap mana eh? Mana? Pengukuran logaritma ke atas kepekatan ion hidrogen yang terkandung dalam satu larutan aquas Maksudnya sekarang ni dia punya kata kunci dia adalah logaritma. Okey, pengukuran logaritma kepekatan ion hidrogen kandung dalam satu larutan aqueous. Okey. Ha ni tiga poin kita. Okey. Pengukuran logaritma ke atas kepekatan ion hidrogen di dalam satu larutan yang terkandung dalam satu larutan aqueous. Okey. Ha larutan aqueous tu kena pastikan ha, uh, ejaan dia tulah. Tapi kan dia kata apa? Apakah nilai nilai pH kan? Korang boleh jawab ni Negatif log kepekatan ion hidrogen Pun betul Ting ha. Dapat satu markah hmm. Jawab je lah yang ni Kan senang Kan ha. Okay ha. Negatif log kepekatan ion hidrogen uh, logarithmic measurement of the concentration of hydrogen ion in an aqueous solution. Uh, Okay, so uh, kita jawab yang ringkas je lah Negatif Apa negatif aku sengit macam tu Negatif log H plus uh, Haa, macam tu Dah siap hmm. Lepas tu hitungkan nilai pH Larutan R Hmm, so Kepekatan yang ni adalah Okay, So nilai pH Sama dengan Negatif log ion kepekatan ion hidrogen. Okey, so soalan B. Eh, ya ke? Taklah, soalan A. Ha, soalan A korang boleh tulis jawapan ni. Negatif log uh, kepekatan ion hidrogen. Okey, negatif log kepekatan ion hidrogen dia berapa? Uh, natrium hidroksida. Oh, yang ni hidroksida. Oh, okey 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 okey. So negative log Yang ni POH lah dulu kan Kita cari POH dulu POH sama dengan uh, 0.1 0.0.1 Negative log 0.1 Kenapa aku punya ni? Ish ha. 0.1 Okay, cuba cari negative log <coughs> 0.1 berapa? Sekejap saya Dalam ni ada ke? Function mana second ah ni dia eh tak ada pula negative log i eh, tolong carikan negative log satu eh ya ke ya ke satu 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 eh ah, ah. satu so tu baru nilai pOH kita kena cari nilai pH so pH sama dengan Um, apa tu tadi um, PH sama dengan 13 Eh 13 pula 14 tolak dengan uh, 1 sama dengan 13 Okay uh, so nilai PH dia adalah 13 Letak negatif Lepas so tu letak log Ya ke 14 ke Sekejap Jawapan dia satu lah uh, James Chu Okay uh, So uh, ingat eh uh, Jangan kurang. Oh ini PH uh, Terus buat PH Salah eh Kita kena cari POH dulu Sebab yang ni adalah alkali uh, Kalau alkali kita guna Kita guna Kita guna Negatif log uh, ion iron hydroxide dulu Hmm, yes. pH tambah pOH sama dengan 14. Okey. So maksudnya dia 14 tolak ha yes, 14 tolak pOH. Ha kalau 14 tolak pOH tu pH tu kan 1. Ha sama dengan itulah. Okey. Soalan pH ni senang je, korang boleh tekan kalkulator. Saya tak ada kalkulator sekarang ni. Ha mana gi kalkulator aku? Ha, ish, okey. So, ah uh Ah tak. Kalau nampak kabur, korang adjust adjust dia punya resolution. 0.1 kan kita ambil dari sini. Ni ha, budak ni. Kita ambil budak tu, kita letaklah dekat dalam kita punya ni formula tu. Okey. Hmm. Mana nak dapat POH tu? Ni dapat ni. Ha dah dapat. <laughs> Ish, kalau nak cari ke pOH tu maksudnya uh, pengukuran logaritma um, ke atas terhadap kepekatan ion hidroksida di dalam suatu larutan aqueous. Okey. Uh, so maksudnya kita gunakan formula negatif log um, kepekatan ion hydroxide. Ah uh, kepekatan ion hydroxide yang ni. Ah uh, ini dia. Okey, ah ambil je, letak je kat situ. Ha, okey. Ah, okey, okay. ah, okay, okey. Bandingkan <coughs> Yes, betul Aiman. Ya, yeah, ah ramai dah orang mention. pH tambah pOH sama dengan 14. Ah. Okay, sekarang ni dia nak kita buat apa? Bandingkan nilai pH, banding nilai pH ish. Okay, larutan R dan larutan S eh lah ok larutan R dan larutan S maksudnya nilai pH senang je soalan ni nilai pH larutan R lebih lebih apa lebih Tinggi lah kan? Lebih tinggi Okey, kejap Kenapa dia lagging lagging Mesti sebab battery saver Okey, takpe Berbanding Berbanding siapa? Larutan Larutan S Okey Hmm, okay. So, jom kita tengok ni. Higher, okay. pH value of solution R is higher than S. Ha, itulah jawapan dia. Baiklah, baiklah. Terangkan jawapan anda di 5C1. Kerana, okay, dia ada dua tau. Dia ada dua cara. Hmm, <tuh> okay. Eh, saya baru berapa tahun ni? Umur pun dah lupa uh, 18 tahun Okay uh, Okay So Terangkan jawapan anda Di 5C1 Okay Sebab Kita boleh bagi dua sebab Yang pertama kita explain uh, Kepekatan Kepekatan Ion Hidroksida Uh, saya tulis ringkas je eh. Kepakatan ion hidroksida R adalah lebih banyak daripada S. Okey, ataupun korang boleh cakap keberkatan kepakatan pakatan apa? Keberkatan uh, Kepekatan Ah, Kepekatan ion hydrogen R lagi sikit daripada S Ah, So Nilai pH ah tinggi Oh sebab dia apa Kepakatan ion hidroksida dalam larutan R lebih tinggi Hmm Semakin tinggi kepakatan ion hidroksida Semakin tinggi nilai pH Okay Ah, dia ada dua tau ah, Yang yes, Semakin tinggi kepatan ion hidroksida Semakin tinggi nilai pH Boleh tak kalau kita cerita tentang Siapa tu? Ah, ion hidrogen Boleh tak kita cerita tentang Siapa ni? Ah, ion hidrogen Boleh ke? Boleh ke tidak? Hmm, actually boleh Cuma dia jadi terbalik lah Semakin tinggi kepekatan ion hidrogen Semakin rendah lah nilai pH ha, Macam tu ha, uh, Okay ha. Uh, okay So dah okay Yang conclusion tu korang buat sendiri eh? Yang semakin-semakin tu Okay So let's go Pemanasan pepejal T ha, Pepejal T warna putih Panas Ah, Yang ni pemanasan garam Okay, tulis persamaan kimia. Persamaan kimia pemanasan pepejal T. Pepejal T ni apa? Waktu kuning dia panas, putih dia sejuk. Ah, ha, yang ini kita tahu kan zinc kan? Zinc. Zinc kan? Okey, zinc. Zinc lepas tu dia tambah gas tidak berwarna Ah, mengeruhkan air kapur So zinc carbonate lah ni kan ZnCO3 ah, Zinc zinc carbonate ni adalah pepejal putih T tu Okay ah, So yang ni adalah CO2 Yang ni adalah C, Eh CO pula apa benda aku ni ZnO Okay ah, eh, Kenapa dia tak hilang Dia menghantui ZnO Okay, so kita save dulu Sebab dia dah jam Okay So tulis persamaan kimia bagi pemanasan projelti So kita tulis je lah ZnCO3 uh, ha, Buat arrow Lepas tu buat lah segitiga kau Eh segitiga dekat bawah lah kan Ha segitiga Ih, Ya Allah ya Tuhan ku Okay Hmm Lepas tu, dia akan menghasilkan ZNO tambah dengan CO2. Haa, dah seimbang kan? Betul tak? Hmm, ZNCO3. Haa. Okey, dah siap. Okey, kita pergi soalan 6 pula. And... Okey, ni dia. Sekejap eh, saya nak... Okey, pukul... Okey, kita rehat dulu kejap. Okey, kita kita berehat sementara. Eh, sementara sekejap. Okey, sebab saya nak apa ni? Saya nak refresh balik komputer saya ni sebab dia jadi lambat. Okey. So, korang bertunggu sekejap eh. Sekejap je. Ah, uh, okey. Sekejap. dah kembali okey sekejap eh saya buka eh jap mana ya yang ni untuk malam ni ish kita buka balik mana tadi ha ah, dah hilang mana SBP ah ni dia kertas trial SBP okey jap sabar ya ah sabar eh. ah, ni oh nak pergi tak nak Okey, jap. Kenapa dia jadi macam ni? Jap, kita pergi properties. Ah ini dia. Ish, apalah. Okey. Hmm. Ish, budak-budak ni. Jangan message macam-macam kat dalam tu. Eh. Nanti YouTube tengok. Ha. Okey. So um and um, okay Ha ya yeah, jap saya nak tukar warna dia dulu Okay dah siap Okay nyatakan tindak balas satu Yang ni apa ni Oh yang ni sebatian karbon Tindak balas satu Tindak balas satu dia ah nampak sangat Penapaian kan Penapaian Glukosa lah kan Tapi dekat sini kita nak tulis penapaian ke? Kita nak pergi penapaian alkohol. Fermentation. Fermentasi. Fermentasi ke penapaian? Penapaian lah. Dalam kimia kita panggil penapaian kan? Tahan ke tak? Hmm, korang ni macam-macam lah. Bukan fermentation. Fermentation biologi. Penapaian Oh In English fermentation eh Oh baru tahu Okay Okay Penapaian Kenapa dalam biologi kita tak guna perkataan penapaian Hmm Okay so yang ni penapaian je eh ha, Tak payah nak tulis alkohol ke apa Penapaian je Okay nyatakan nama sebatian P iaitu C2H5OH. So ada berapa karbon? Ada dua. Ni apa? Dia sejenis alkohol. So maksudnya dia um, etanol. Betul ke? Okay, uh, etanol. In English, ethanol Okay, so um, tu senang. Tulis persamaan kimia pembakaran lengkap. Uh, sebatian P. Hmm, C2H5OH tambah O2 menghasilkan dia akan hasilkan apa? Karbon dioksida dan air ke? Kalau pembakaran alkohol dia akan hasilkan apa? Ah betul lah karbon dioksida dan air apa lah aku ni? Okay, karbon dioksida dan juga air. Sekarang ni tak seimbang. Okey, kita seimbangkan karbon dulu. Okey, dalam textbook pun dah tunjuk, mula-mula kita seimbangkan karbon. Okey, karbon dulu. So, kalau kita tengok kat sini karbon belah sini ada berapa? Okey, kita buat macam satu garisan, okey. Ah, uh, kat sini karbon ada 2. Hidrogen ada 6. Ah, uh, sini oksigen ada 3. Okey, kalau kat belah sana karbon ada berapa? Karbon ada satu. Oks, uh, hydrogen ada berapa? Hydrogen ada satu dua. Oksigen ada tiga. Okey, sekarang ni kita nak seimbangkan. Eh, tiga. Ha, ah, betul lah. Okey. So, uh, kita tambah dua lah dekat sini. Sebab ah uh, barulah jadi dua sama dua. Okey. Sekarang ni kita nak seimbangkan hydrogen pula. Hmm, hidrogen. Hydrogen. Belah sini ada 6 hidrogen Belah sana ada 2 je So kita nak jadikan belah sana punya hidrogen ada 6 Macam mana? Ha, dua, berapa darab 2 sama dengan 6? 3 darab 2 lah kan ha, So kita letaklah 3 dekat sini So dekat sini dah ada berapa? Ha, dah ada 6 hidrogen Dan oksigen dekat sini kita dah ada 1, 2, 3, 4 5, 6, 7 Okey, belah sini ada tujuh. Ha, sebelah sini pula dia terkurang. Okey. Ha, boleh terangkan apa itu pembakaran lengkap. Pembakaran lengkap dia akan menghasilkan karbon dioksida dan air. Kalau tak lengkap dia akan menghasilkan karbon ataupun karbon monoksida. Okey, ha, itulah dia. Yang ni tak lengkap. Kalau lengkap dia hasilkan karbon dioksid lah. Okey, selalunya alkohol ni dia selalunya kalau kurang bakar alkohol, dia jarang tau pembakaran dia tak lengkap. Macam ni oksigen tu ada 7. Ni 3 darab 1 3 lah. Tambah dengan 2 darab 2 4. 3 tambah 4 sama dengan 7 So dekat belah sini kita ada 3 je ha, Macam ni kita nak samakan Okay ha, uh, So oksigen tu kita kena darab Eh darab pula 7 tu kita kena bahagi dengan 3 lah kan 7 per 3 kan Hmm So 7 per 3 Eh 7 per 3 ke 7 per 3 ke 7 per 2 7 Eh bukan 7 6 6, 6 per 2 6 per 2 sama dengan 3 lah fikir okay, sekejap Ni apa ni Tambah Enam eh, per dua sama dengan tiga Oh dua Okey ha, dah seimbang Betul tak Ha okey Ah, Tiga ha, Tiga <laughs> <3. laughs> Lah aku ni Hmm ye yeah, tiga Hmm puas hati Okey So ah uh, betul Okey. Ah uh, Jawapan anda semua betul Anda semua pandai Semuanya A plus esok Okey. Ah, uh, okey. So um, berdasarkan raja enam Pilih dua bahan ah, yang, boleh berbau wangi Dua bahan Berdasarkan raja enam eh Dia kata berdasarkan raja enam Jangan korang main ambil je Daripada kepala otak korang Okay So berdasarkan raja enam Kita punya asid karboksilik apa Karboksilik asid kita adalah sebatian S Sebatian P kita punya Ni adalah alkohol Kenapa saya kata yang ni adalah um apa asid karboksilik sebab dia kita tambah kalium dikromat hmm kalium dikromat berasid ha so yang ni dia berlaku proses pengoksidaan and then dia jadilah dia jadilah uh, dia jadilah apa dia jadilah asid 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 silik Ya Allah Kepala otak aku ni dah kenapa Okay So um, Okay Bahan yang boleh bertindak balas So Sebatian R Kita tulislah Sebatian Kenapa dia jadi lambat Lambat Aku ni pun tak tahulah Okay Sebatian Eh mana ada R Dari <guluh> mana datang Huruf R S dan Okey, sebatian S dan sebatian P. Tengok. Uh, P dan S, etanol dan asid etanoi. Uh, Okey. Uh, kalau korang nak tulis simbol pun boleh sebab dia kata apa? Dia kata, uh, mana? Pilih dua bahan. Uh, sebatian S dan P pun boleh. Okey. Uh, eh, uh, carboxylic asid Carboxylic acid tak boleh Sebab dia nak berdasarkan Rajah 6 Ok Lukis formula structure Bagi sebatian yang terbentuk itu ha, Yang inilah Kegemaran korang kan Nak lukis formula struktur Ok kalau ethanol dia ada 2, 1, 2 Ok kalau ni pun ada 2 lah Ok C-H-2-C-O-O-H o o Ok, ah, macam tu Maksudnya kat sini ada 3 hydrogen Ok, sini kita akan jadikan C-2-H-5-C-O-H C2H5OH Ok So Mana eh mana C2 dengan sini Ok Belakang ada OH kan Yes Carboxyl acid Sekejap Saya tengah pening ni dah lah Saya lukis terbalik Ok Hmm Ya ke terus bersama <laughs> macam tu aku ni Kita tulis Kita try dulu Ok H H H H H Okey, dah betul. Sebab apa? Sebab daripada sini dia buang dia punya hidrogen. Yang ni dia buang dia punya hydroxide nanti dia bentuk air, H2O. Okey, ah, ha. okay, so betul ke yang ni? Aku ni. Ah, ha, okey. Oh, ada O dekat depan tu. Tinggal satu O mana? Lah Si Oh Ok macam tu Ah uh, okey Ok uh, macam tu eh So make sure yang kita dah Pastikan bahawa semua atom-atom kita dah lukis uh, Setiap atom Sebab so, okey Ok korang ingat eh Kalau uh, kalau alkohol Alkohol dia akan buang dia punya OH tu Kalau asid ah uh, Asid karboksilik dia akan buang H dia Okey, ha. So dia jadi macam ni Dapatlah satu markah Okey, So jadi jadual 6 menunjukkan sebab Pemerhatian Apabila gas R dan gas A tanah Dialirkan ke dalam dua tabung uji Berisi air bromin Secara berasingan Hmm, lepas tu dia, dia suruh Terangkan pemerhatian Perbezaan pemerhatian hmm, Kenapa pemerhatian tu berbeza Jangan korang tulis warna perang tak berwarna, warna perang tak berubah. Yang tu korang saling balik. Okay. Okay, gas R ni adalah, apa tadi? Gas R ni adalah, kalau dia menjalani pendehidratan, dia akan menghasilkan, siapa tu? Etana, Kan? Yang ni etanol. Okay, yang ni asid Etanol Okay, uh. so etena tu adalah alkena, so sebab tu lah dia boleh uh, tu menukarkan uh, dia akan menyahwarnakan um, warna perang Air bromin. Okay, yes R mempunyai ikatan ganda dua. Okay, macam mana kita nak tulis kita kena tulis tiga point tau. Kita cakap lah dulu, R, ialah etena. Uh, Hmm. Etena ialah hidrokarbon tak tepu. Okey. Uh, terdapat ikatan ganda dua. Ikatan ganda dua. antara atom karbon atom karbon dalam molekul etena yang dapat membentuk ikatan ikatan apa eh Ish komputer saya tu hilang lagi Sekejap okey. Korang ni nanti ada yang komen Nanti saya tak baca sakit hati Eh sakit hati Kecil hati pula Okay Mus Okay Yang ni Okay, okay. Ish, Saturated Unsaturated Yes betul Okay uh, Lepas tu korang Ceritalah ikatan kimia tu Okay kita tengok jawapan Ah uh, sampel jawapan. Gas R bertindak balas dengan air bromin manakala gas etana tidak bertindak balas dengan air bromin. Okey, so sebatian R ada ikatan ganda dua. Okey, ataupun sebatian R merupakan hidro hidrokarbon tak tepu. Etana mempunyai ikatan tunggal. So <tongan> Okay Jadi maksudnya etana tu dia uh, merupakan hidrokarbon tepu. Uh, kita ceritalah Uh, saturated dengan unsaturated. Okay. Hmm. Okay. Jadi next. Soalan tujuh. Soalan tujuh. Kita guna warna pink. Tiba. Okay. So. Um, nyatakan maksud haba pemindakan. Heat of pre precipitation. Okay. Uh, apa maksud haba pemindakan? ah, Yang ni pun kita kena hafal. Perubahan haba ataupun haba yang dibebaskan apabila satu mol mendakan terbentuk dari ion-ionnya dalam larutan aqueous. Okey dalam dalam tajuk termokimia ni ada empat maksud yang kita kena hafal. Haba pemendakan, haba penutralan, ha, ha ah, yang itulah empat benda tu and then hafalah maksud uh, um, apa? haber tidak balas ha hafal hafal okey so apa poin penting dia kat sini kita highlight ha haber yang dibebaskan okey sebab yang ni kita tahu kalau kita tak tak, tak ingat kita tak ingat eh, yang ni dia bebaskan haba ke serap ha kita tulis je perubahan haba. apabila satu mol mendakan terbentuk dari ion-ionnya dalam larutan aqueous. Okay. ah uh. Yes. Boleh guna chemistry with boost note. Okay. Untuk definition. Carilah dalam telegram tu. Okay. Ini terlalu general. Kita perlu tukar ikut soalan bukan? Eh tak. Sebab. Sebab apa? Dia tak cakap berdasarkan eh. Dia tak cakap berdasarkan pun. So maksudnya kita bagi general je Okay Faham ke? Faham ke? Ya. Uh. Okay uh, ha, Yang ni skema jawapan tau ha. <coughs> Nak lawan skema jawapan ha, Tiba okay. okay Kalau dia cakap Berdasarkan contohnya dia tulis Berdasarkan Rajah tujuh ha, barulah cerita satu mol siapa? Mendakan dia, mendakan dia argentum klorida terbentuk apabila uh, natrium klorida eh ion argentum dan ion klorida mm, bertindak balas uh, yang terdapat di dalam larutan aku. bla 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 okey. Macam tu. Lah okey. Hmm Okey nyatakan warna mendakan terbentuk Argentum Chlorida Okey warna apa Ar Argentum Garam Argentum Warna apa Putih kan Mendakan putih kan Putih Sebab yang ada warna siapa Yang ada warna Macam plumbum Kan uh, Apa lagi ada warna Yang ferum apa semua tu um, Cuprum uh, Tu semua ada warna Argentum putih kan uh, So ni uh, Ada nota Ada dekat sini Okay nota ni Nota warna Warni Ah, uh, okay. uh, Mana Argentum kau Argentum Tak ada pula dekat sini Okay takpe Tapi Argentum memang tak ada warna putih Bukan tak ada warna, putih Okey, ha, warna mendakan terbentuk adalah warna putih Okey, ha, white hmm. Okey, hmm, jap Yang ni dia minta apa Perubahan haba Dia minta apa Hitung perubahan, haba, perubahan suhu Okey Yang ni kita guna formula apa Warna kelabu tak ada Garam mana ada warna kelabu Yang tu bes, Yang tu logam Yang tu logam Okey, garam tak ada warna kelabu eh Ada ke garam warna kelabu Okay tak ada Okay So yang kita belajar setakat ni tak ada warna kelabu eh Garam Semuanya putih Kuning Biru Hijau um, Perang uh, Itu warna-warna garam Okay. So um, hitung perubahan suhu. Ah cepatlah guna formula apa korang ni. Okay. Perubahan suhu. Formula. Formula. Ish lambatnya. Ah Q sama dengan mc theta. Cari bilangan mol dulu Yes Memanglah kita kena cari bilangan mol dulu Ok uh, So Bilangan mol uh, Siapa ni yang medakan ni Ok kita dah tahulah 0.5 mol per desimeter padu Kita darabkan dia 0.5 darab 25 Bahagi 1000 Ni apa bilangan mol Bilangan mol siapa Argentum klorida Okey Argentum klorida Argentum Argentum nitrat NO3 ataupun uh, natrium klorida pun boleh Okey nanti korang dapat berapa 0.5 darab 25 bahagi 1000 berapa jawapannya 0.0125 Okey 0.0125 mol eh jangan lupa tulis mol okey okey sebab penting eh unit penting hmm tak kisahlah unit apa benda okey so berdasarkan persamaan kimia okey kalau kita buat persamaan kimia kan eh? okey berdasarkan yang ni uh, kalau 1 mol AgNO3 dia akan hasilkan 1 mol AgCl so kita tulislah 1 mol Um, AgNO3 menghasilkan 1 mol uh, AgCl. Okey, kalau 0.125 mol AgNO3 menghasilkan eh, 0.125 eh 0.0125 eh 0.0125 Masukkan 015 mol AGCL Hmm Okay Apa tu? MV per seribu tu maksudnya apa? Uh, tu maksudnya bilangan mol Okay ah uh, V tu maksudnya apa? Volume Ah uh, Betul, volume isi padu Okay So maksudnya sekarang ni dia nak apa? Haba tindak balas <laughs> Kita baru cari bilangan mol Okey, So, haba yang dibebaskan. Oh, yang ni yang kita gunakan. Siapa ni? Haba yang dibebaskan kita darabkan je dengan 65500. Yang man, dari mana yang tu kita ambil daripada sini. Sebab dia kilojul kan, kita tukarkan dia jadi joule. Okay, nanti korang dapat lah. Okay. Sekejap. 65500 okey 65500 darabkan dengan darabkan dengan siapa tadi Ih ya Allah bulu kucing adalah saya alergik bulu kucing okey so 0.0125 okey 00125 Okey dapat berapa Haba yang dibebaskan ialah 818 818.5 0.75 Ok, yang ni haba yang dibebaskan Haba Yang Dibebaskan Ok, uh, lepas tu Ya Allah, penuhnya benda ni Ok, nanti kau korang janganlah besar sangat <laughs> Ok, so haba yang dibebaskan ni tu So nanti kita gunalah Q sama dengan MC Theta Yang mana Theta ni adalah Kita punya perubahan Perubahan suhu kan ha, uh, So Maksudnya Theta Sama dengan Q bahagi dengan MC ha, uh, Kan betul kan ha, uh, Betul lah So Um, sama dengan q kita berapa tadi 818 bagi dengan 25 tambah 25 darab dengan c kita berapa tadi c kita c kita mana mana gisi 818.75 c tengah loading okey 4.2 okey 4.2 So, uh, lepas tu dapatlah jawapan korang tiga kalkulator dapat jawapan siapa ni tadi? Haa, uh, 3.9 darjah celsius. Okay. Uh. Okay. Okay. So, ada tiga steps lah kat sini sebab tiga markah. Eh. Ingatkan highlight tadi. Okay. Tiga steps sebab tiga markah. Okay. Haa. Uh. Tindak balas diulangi dengan menggunakan 25... Na kalium klorida 0.5 mol menggantikan natrium klorida. Okey, ramalkan nilai haba pemendakan. Dia akan jadi apa? Ha, lepas tu dia suruh kita terangkan jawapan. Apa yang akan berlaku? Okey. Dia akan Ish, kenapa ni? Okey. Dia akan sama Sebab apa? Sebab mendakan AGCL yang terbentuk adalah Sama Okey, bilangan mol yang akan terbentuk So, ion natrium dan ion kalium Tak mengambil bahagian Dalam Pembendakan tu Okey, ataupun kita cerita yang ion-ion tu Hanya ion pemerhati ha, Dia perhati je <laughs> Dia tengok je Okey, ah ha, betul tak berubah Ha, hanya ion argentum dan ion klorida yang bertindak balas. Okey. Ha. Yang ni mula-mula kita jawab sama ataupun tak berubah ataupun negatif 65.5 kJ per mol. Sebab apa? Sebab kita cakap bila mol dia sama, yang terbentuk tu sama. Okey. And then ha, kita cerita ion natrium dengan ion kalium tak mengambil bahagian dalam pemendakan argentum klorida. Okay, itulah dia Sebab kan Haa, persamaan kimia dia takkan terganggu apa-apa lah kan Sebab kalau kita buat persamaan kimia pun Ish Haa, uh, kalium klorida Plus Okay, jap Kita buat kat atas tadi lah Okay Kalau kita guna KCl Tambah AgNO3 Ha, sama juga dia akan jadi uh, AGCL Dengan Tambahkan dengan um, Apa tadi uh, Natrium nitrat Dia jadilah kalium nitrat KNO3 uh, Lain Melainkan kalau korang Buat macam ni tau Okay Korang guna MgCl contohnya Okay Korang guna magnesium chlorida MGCL2 ha. So nanti kan Dia punya tu lain kan dia, Nanti dia akan jadi um, MG MG Magnesium nitrat ha. So nanti yang terbentuk ni adalah Dua argentum klorida So nanti kita perlukan Dua mol argentum nitrat Ha, uh, so dia akan menghasilkan dua mol ni barulah dia berubah. Ha, uh, okay. Ha, uh, yang ni baru berubah kan. Kalau bilangan mol yang terhasil tu berubah. Maka ha, uh, nilai delta H ni pun lebih daripada. Um, siapa ni? Lebih daripada. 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 Negatif 6.0. Eh, lebih pula ha, uh, Dia akan lain lah daripada negatif 65.5 kJ Sebab bilangan mol yang terhasil dia berubah ha, Itu kalau yang berubah Kalau tak berubah Inilah contohnya dia tak berubah Okey. So menunjukkan nilai bahan api berapa jenis Berdasarkan bahan api yang manakah sesuai menggantikan petrol dalam kenderaan Okey, nilai bahan api Kalau ni Korang nak jawab apa? Ha. Berapa markah ni? Dua markah. Okay, kalau gas hidrogen boleh ke? Gas hidrogen tak boleh kan? Nanti dia meletup kan? Kan? Walaupun nilai bahan api dia tinggi tapi nanti meletup. Ha. Okay? Kita pilih yang Yang mana Oh, boleh pilih mana-mana. Lah. Okey. Uh, Okey. Sebab kalau kita pilih gas hidrogen, dia tak cemarkan alam sekitar. Kalau etanol pun sama, tak mencemarkan alam sekitar. Sebab apa? Etanol ni nanti dia hasilkan karbon dioksida dengan air je. Yang ni pun sama. Kalau gas hidrogen dia akan hasilkan air je. Ha, uh, lagilah tak mencemarkan alam sekitar. Okey. Kalau gas asli kita nak cakap apa? Ha, uh, uh, nilai bahan api lebih tinggi, murah. Okey. Ha. Uh, korang pilih lah tapi bagi reason yang tepat. Oh, boleh eh semua benda. Okey. Fine, fine. <gifat> okey. Okey, ni dah masuk soalan alloy. Okey, ni apa? Emas. Susunan elektron. Oh, okey. Nyatakan maksud alloy. Maksud alat adalah Sekejap kita guna warna lain Campuran Dua Atau Lebih Unsur Yang terdiri daripada aa, Logam Dan bukan logam kan campuran ada dua atau lebih unsur yang mana unsur utamanya ialah logam. Oh, unsur utama dia ialah logam. Yang mana unsur utama dia eh jap, dua atau lebih unsur yang mana unsur utama dia ialah logam. Hmm, buatlah macam tu. Okey. Maine boleh dapat PDF ni dekat Telegram. Ha ah. -ha. Emas manakah lebih sesuai untuk dijadikan barang kemas? Ha ya Allah soalan dia. Okey. <laughs> Dah soalan apa? cabarlah sikit. Okey. Ha emas yang mana? Emas yang um, a jap. Ish. Saya gatal hidung. Ah macam mana? Okey. So emas yang mana 916 ke 999 A e. sebab sebab apa sebab ah ha, kenapa kenapa pilih A e? Oh dia dia tanya yang mana lebih sesuai je ha kita jawab A e, contohnya betul ke emas e. A ha, ah sebab dia emas A e mempunyai saiz benda-benda oh so nanti dia akan susah menggelongso okay. Hmm, sebab emas A tu dia alloy. Okay, dia dah jadi alloy. So, dia susah nak. Macam contohnya, kalau korang pakai rantai emas ke apa, dia susah lah nak macam tercabut ke apa ke kan. Uh, kalau emas, emas kan sebenarnya kan, korang boleh bengkok-bengkokkan. Kalau dia tulen, dia senang dibengkokkan. Uh, okay. Oh, lah yani kesusunan dia. Oh. Hmm. Tak perasan ada susunan ni. <laughs> Besa-besa ada lukis tak perasan. Okey. So berdasarkan jawapan ha uh, yang ni kita dah jawab. Okey. 8.1 kempen berkaitan dengan pelaksanaan teknologi hijau. Pada pendapat anda adakah kita perlu menyokong kempen yang ditunjukkan dalam ke atas ni? Pembuangan sisa yang betul. Hmm, amalkan pembuangan sisi betul. Plastik. Ah, yang ini soalan kibat. Senang kan? Ya? Okay. So, kalau ni kita cakap lah. Uh, ah, ya. Yeah. Ah, kerana. Kerana. Uh, ah, kurangkan pencemaran. Udara. Ataupun Kurangkan penebangan pokok Ataupun penyah hutanan Okey Penyah hutanan Kan ne, macam tu kan jawapan dia Dia nak jawapan lain Keberkesanan pengurusan sampah Meningkatkan kualiti alam sekitar ha, Sebarang jawapan yang sesuai Okey Kalau kita cakap tak ha, Tak sayang bumilah tu Siapa yang jawab tak tu Ha. Okay <laughs> Siapa yang tak jawab tak tak perlu tu tak sayang bumi eh. Hmm. Okey. So yang kata tak perlu tu dia kata a uh, kos tinggi, tak berbaloi ambil masa yang lama. <laughs> tak sayang bumi betul jawapan ni. <laughs> Okey. Jawablah ya. Yeah. Hmm. Ah ha, korang buatlah Korang tu lah Sayang lah bumi sikit <laughs> Lah tiba okey So uh, Yang ni Rajah 8.2 Menunjukkan kerajaan Ahbar Panjangnya Dia nak tanya apa Jadangkan dua kaedah Melibatkan aplikasi teknologi Teknologi hijau Bagi mengatasi masalah yang diutarakan Berikan kelebihan Bagi salah satu kaedah yang dicadangkan Dia cakap tentang apa Pengurusan sisa pepejal Oh lah. Mana-mana Dua jawapan di atas Sekejap Tengok eh So Pengkomposan sisa pepejal organik uh, Kita semula Penurunan Pengumpulan gas metana yang ni dalam buku teks kan Kan Yang ni dalam buku teks kan Dekat bab Kimia consumer dan industry Hmm Tengok Kimia dengan biologi ada berkaitan dengan teknologi jauh ni Okay so Sebabnya apa Haa Kelebihan dia adalah menjimatkan kos kurangkan sisa pepejal, menjana tenaga bayu jisim, kurangkan pencemaran alam sekitar. Okey, ha. Okey. Hmm, itulah dia. Dah masuk soalan 9. Okey. So rajah 9 menunjukkan dua pilihan suhu air. Ha. Membersih pakaian dengan lebih cepat. Air sejuk lah kan? Eh yang, yang tu kalau enzim Ya Allah aku ni Haa ah, air panas Sebab apa Haa ah, sebab ni kadar tindak balas lah kan Hmm yes ni kadar tindak balas Okay kalau suhu tinggi Haa ah, frekuensi Eh Haa ah, frekuensi pelanggaran berting, meningkat Pelanggaran Antara zarah-zarah meningkat So, bila frekuensi antara zarah itu meningkat Frekuensi pelanggaran uh, berkesan meningkat Okay, macam tu kan jawapan dia kan ah, Suhu air dalam air panas lebih tinggi berbanding air sejuk Memanglah <laughs> Apa benda lah jawapan ni Tenaga kinetik molekul air dalam air panas lebih tinggi berbanding air sejuk Okay. ah, ha. Okay, so no need huraian ke yang ni? Just direct bagi fakta. Air panas. Yes, air panas. Yes, betul. Tapi kan, korang baca jawapan ni. Suhu air <laughs> air panas lebih tinggi berbanding dalam air sejuk. Dia macam, benda tu semua orang tahu. <laughs> lah free song Okay So dia boleh menyatakan Okay Soalan dia yang kedua apa? Nyatakan dua faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas Selain daripada suhu ha, Kita guna KSSM kan? Ha, kepekatan Saiz Suhu dan mangkin Okey, empat benda ni Okey Seorang so, pelajar menjalankan Tiga set eksperimen Tuliskan persamaan kimia Ish Mana lagi soalan redox dalam Kertas ni Ha, ada pun soalan sebelas redoxnya Okey So kita tengok soalan redox lah malas lah nak Soalan kalau tindak balas tu korang dah Biasa dah kan Haa okey So uh, soalan sebelas Hmm, kita guna warna biru balik. Okey. Apakah yang dimaksudkan dengan tindak balas redox? Ha, pengoksidaan dan penurunan berlaku secara serentak. Kan, betul kan? Ya ke aku ni? Ni polimer. Tindak balas kimia yang menyebabkan pengoksidaan dan penurunan berlaku secara serentak. Okey. So, kenal pasti terminal negatif dan terminal positif. Terminal negatif dia adalah, ok. Macam mana korang nak tahu terminal positif ke negatif? Ok, uh, senang je. Korang buat dulu siri kreatifan logam kat sebelah sini. Uh, magnesium, aluminium, carbon, zinc, hydrogen, ferrum, timah plumbum, cuprum, mercury, argentum, aurum. Okay. Uh, so, ah, uh, yang atas, yang duduk dekat atas-atas ni dia akan pergi dekat bawah. Uh, maksudnya, um, dekat yang duduk atas siapa? Magnesium kan? Uh, dia akan lepaskan elektron, dia bagi dekat argentum. Okay, macam tu. So, maksudnya kalau terminal negatif, kita adalah Magnesium lah Ok magnesium terminal negatif Ok Ni terminal positif Ok Tulis persamaan ion keseluruhan Hmm Kita kena buat persamaan setengah dulu Ok kalau magnesium Magnesium Mg2 plus Tambah 2 elektron Kalau argentum dia akan EG ja EG EG plus tambah E menghasilkan uh, tambah E menghasilkan apa? Siapa? Argentum lah. Okey. So dekat sini kita kena ada dua argentum. Lepas tu ni dua elektron, ni pun dua argentum. So sekarang ni kita potong elektron, okey. Bila kita dah buat dua persamaan setengah ni Kita potong elektron-elektron yang ada So dah hilang So maksudnya nanti Magnesium Jawapan kita macam ni Magnesium Tambah 2 Ag plus Menghasilkan um, Mg plus Eh Mg2 plus Tambah 2 AG. Betul ke? Ah betul. Okey. Itu cara dia eh kita nak tulis um, persamaan persamaan ion keseluruhan. Mula-mula kita kena buat ah uh, ni dua benda ni dulu. Ah lepas tu barulah kita buat persamaan ion keseluruhan. Okey, tuliskan notasi sel. Notasi sel. Okey. Notasi sel ni dia yang ada garis Lepas tu yang tengah ni ada dua garis Lepas tu yang ni ada garis ha, Itu notasi sel So kita nak tulis anot dulu kan Baru ketok kan Haa betul lah Mula-mula kita tulis anot dia anot dia siapa? Mg Lepas tu dia punya ion dia adalah Mg2+, Ok, berapa kepekatan dia? Ada kepekatan ke? Lah tak ada kepekatan Sekejap Eh mana dia dapat kepekatan Ah tulis je lah Kalau dia tak bagi dia, Korang tulis je 1.0 Mol per desimeter padu Okay ha, ah, Lepas tu tulis dua garis Lepas tu tulis ion dekat Si katod ni pula AG Plus Lepas tu 1.0 Mol per desimeter padu Lepas tu tulislah satu lagi garis Lepas tu um, AG hmm, Macam tu ah ha, Macam ni Okay lah komputer saya ni tertutup Tertutup Geram pula aku Okay so M M M M M M Cikgu saya cakap kalau notasi sel dua markah kena tulis AK, e PC tu. Ah ha, yes. Kalau satu markah tak payah tulis. Yes, betul. Tapi yang ni dia satu markah je kan? Eh, sekejap. Oh. Dia kata, oh yang ni dua markah. So, kena tulis lah keadaan dia. ah ha, keadaan dia senang je. Kalau magnesium dalam keadaan pepejal. Kalau ion dia dalam aquas lah. Okay. Okay hmm, Sama juga macam ion argentum dalam aqueous Kalau argentum tu dalam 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 Pepejal Okay hmm. So kita must tulis anode dulu Baru kita tulis Cathode Okay ha, uh, Anode dulu baru cathode Okay Menunjukkan uh, untuk tulenkan or logam kuprum. Berdasarkan Raja 11.2, bandingkan pemerhatian pada warna elektrolit hmm. Sel P, Sel Q selepas 30 minit Terangkan jawapan anda Okey Sekejap Warna elektrolit Kalau yang ni biru kan lah kita tulis warna biru. guna warna biru. Yang ni biru. Yang ni pun biru lah. Sebab ada ayam kuprum dalam tu. Okey. So maksudnya yang mana yang akan berubah? Hmm, yang mana yang akan berubah? Yang akan berubah yang ni. Yang ni biru. Jadi pudar kan? Aa, warna biru tu jadi pudar ke... Aa, ke... Keamatan ataupun keberkataan... Eh... Keamatan warna biru... Larutan kuprum 2 sulfat dalam sel P... Aa, berkurang. Okay? Kalau sel Q... Sel Q dia berkurang ke? Sel Q dia tak berubah kan? Sebab yang ni dia sel sel e, eh, sel voltan satu lagi sel apa sel elektrolisis eh sel elektrolisis tak berubah rasanya ah betul kalau yang sel voltan ataupun sel kimia sel kimia ringkas dia takkan berubah warna tau okey kalau sel Q dia apa tu? Sel P. Yes, betul. Dia macam bateri. Ha uh -ha. -uh. So, yang ni sel elektrolisis. Electrolysis. So, sebab itulah lah, uh, kalau dia jadi bateri, warna biru dia semakin pudar lah. Okay. Uh, kalau dia elektrolisis dia tak jadi apa-apa. Okay. Sekejap. Lepas tu dia minta apa? Terangkan jawapan anda. Kenapa? Sebab Keamatan ataupun kepekatan ion kuprum 2 sulfat semakin berkurang Tengok ni uh, Yang ni tidak berubah sebab itulah still warna biru lagi Okey, and then ion kuprem 2 dinyahcaskan untuk membentuk atom kuprum. Yang ni pula kadar nyahcas dengan kadar yang Apa tu Maksudnya Cu2+, Uh, dia tambah 2 elektron Dia nak nyah cas kan Dia jadi Cu Dengan kadar yang Cu uh, Dia menghasilkan 2 elektron Tambah Cu2 plus tu adalah sama Sebab dua-dua Setengah persamaan pengoksidaan dan penurunan ni pun sama kan hmm. So kadar atom kuprum Mengayang kepada yang tu pun sama Ok uh, Sebab itulah dia sebab itulah dia tak berubah warnanya. Okey. Self... okey, kalau tak tulis number of mall salah ke? Number of mall, bilangan mall. Mana? Dalam maksud tadi tu ke? Kalau dalam maksud tertinggal bilangan mall salah lah. Okey, dia kena sebijik macam dalam buku teks. Okey ni apa pula tomato sekejap ok ni dah jawab jadual 11 menunjukkan sebahagian daripada siri keupayaan elektrod piawai Okey. hmm, siri keupayaan elektrod piawai eh, Okey. menunjukkan senarai bahan yang dibekalkan untuk membina satu sel kimia Ha. Dengan gunakan pengetahuan kimia anda Lukis susunan radas ah ha, lepas tu huraikan secara ringkas langkah pembinaan sel kimia itu terangkan tindak balas redox so okey kalau dekat sini kan kita tak ada larutan garam tapi dia bagi kita apa tomato tomato ni dia boleh al alirkan arus elektrik okey ha, dia boleh jadi larutan um, larutan aku eh larutan aku apa benda dia boleh jadi elektrolit ha. Okay yang ni dia boleh jadi elektrolit Okay yang ni soalan mencipta eh Mencipta Ni soalan mencipta Okay ha. So korang nanti cerita lah okay, mula-mula korang lukis Contohnya tomato tu Ah, ha, Korang lukis Ni logam yang pertama Ni logam kedua Lepas tu ada apa lagi Nah ni zinc, copper, magnesium tu logam-logam yang kita ada. Sudu plastik untuk apa? <laughs> Kertas pasir untuk ni lah. Ah bersihkan logam tu. Waya penyambung ni untuk menyambungkan. Okey mentol. Ah ni mentol korang. Okey. Ah apa tu disambung. Okey. So lepas tu. Rod carbon. Rod carbon. Okay, interesting. Okay. So, ini adalah contoh dia. Contoh jawapan. Okay. Ah, ha, Korang kena label eh. Yang ni apa benda itu apa benda. Yang ni label lah magnesium. Yang ni label copper. Yang, yang ni label tomato. Okay. Ha. Sekejap. Gosokkan kepingan magnesium ni. Okay. And then sambungkan kepada lampu mentol LED. Okay. Okey, cucuk kepingan magnesium ke dalam tomato. Ha, uh, lepas tu sambung Dah sambung kan ha, uh, Dah sambung Magnesium akan melepaskan elektron Dan ion hidrogen dia akan menerima elektron Ion hidrogen ni daripada mana Dalam tomato ni Ok dalam tomato tu ada ion Hidrogen ha, uh, Ok So inol Inox dia akan jadi macam ni lah okay, kita buat satu je tau Maksudnya korang pilih lah sama ada Yang ni contohnya korang tak nak guna Magnesium korang guna apa tadi Ada apa Ada zinc uh, gunalah zinc Haa uh, pun boleh Okey. Mesti kena guna semua bahan ke uh, Haa tak semestinya Okey. sebab dia kata apa Menggunakan hmm, Susunan perlulah Menggunakan bahan dan radas yang sesuai yang sesuai daripada senarai dalam tu. Okey. Ah uh, so rod carbon ni kita tak guna kan? Ha uh, sebab mana boleh <laughs> kau nak letak carbon jadi apa tak jadi apa-apa kan. Ha uh, okey. Plastik spoon pun kita tak guna. Ha uh, sebab itulah dia kata uh, bahan yang sesuai tengok radas yang sesuai bahan dan radas yang sesuai. Ya yeah? ha uh, dia kata yang sesuai. Maksudnya plastik spoon tu kita tak guna. Rod carbon kita tak guna. Apa lagi yang kita tak guna? Wayar, wayar. Sekejap. Kita sambungkan. Wayar kuprum. Oh, okay. Ah, ha, okay. So, yang lain ni kita guna. Yang saya, sekejap yang kita bulat ni kita guna guna boleh guna boleh guna boleh guna boleh guna ah semua ni boleh guna okey ah cuma dia ikutlah sebab nanti last-last dia minta apa dia minta nilai bacaan voltan nilai bacaan voltan inot sel kita tolak apa formula dia apa inot ke inol saya pun tak tahu dari dulu sampai sekarang tak tahu okey Ni nilai voltan sel. Okey, katod yang tolak dengan anod. Okey. Hmm. Maksudnya katod tu yang ni lah kuprum kita tolakkan dengan si magnesium ni. Okey. Ha, tengok. 0.34 tolak negatif 2.38 jadilah 2.72. Yang tanda positif negatif ni semua kena tulis tau. Kalau tertinggal, uh, salah lah. Okey dia nak kena ada juga nilai positif yang positif dan negatif tu ah uh, katod tolak anod okey uh, jam pun dah menunjukkan pukul 11:56 lagi berapa minit lagi nak pukul pukul um pukul 12 okey hmm so yang ni adalah untuk malam ni tau malam ni kita bincang benda ni uh, bincang Benda ni lah, koleksi nota topik sukar kimia Ok, yang ni korang boleh dapatkan dekat dalam Channel Telegram Sian Light Ok Haa, uh, ok So, jap Ok Rasanya dah itu sahaja daripada saya So, kita akan berjumpa lagi malam ni, ya yeah. Haa, uh, malam ni pukul 9 Pukul 9 Haa uh, So, jumpalah malam ni, ya yeah. Okey dah habis ya yeah. So sekian itu saja daripada saya sekian terima kasih assalamualaikum dan selamat sejahtera